kita telah umumkan iaitu Malaysia tidak akan membenar pelawat daripada Hubei dan Wuhan Town ke masuk dalam Malaysia. Tak benar. Sama ada mereka ada bukti sakit ataupun tidak, kalau mereka datang daripada Hubei Province, mereka tidak boleh dibenar masuk Malaysia. Tetapi pelawat yang lain daripada tempat-tempat lain di negara China dibenar masuk. Jadi kita telah kesan sekarang ini 7 orang yang ada bukti mengidap penyakit coronavirus ini. Selain daripada itu, kita hadapi masalah rakyat Malaysia yang berada di Wuhan. Mereka sekarang ini tidak boleh keluar daripada Wuhan, tetapi kita ingin membincang runding dengan kerajaan China supaya rakyat Malaysia yang tak sakit boleh balik ke Malaysia. It depends upon the permission of the Chinese government, because the Japanese have taken back their people with the permission of the Chinese government. Kita berminat untuk bantu juga Wuhan. Jadi kalau kita terpaksa hantar kapal terbang untuk mengambil balik rakyat kita, kalau dibenar oleh kerajaan negara China, kita akan hantar kepada China gloves dan juga mask kalau ada. Gloves kita tetap ada.